perkenalan sebagai calon Don Sungai Kandis. Mengharapkan kerja keras, kerana kita tidak boleh selesa dengan angka kemenangan yang lalu. Kerana mungkin pengundi-pengundi merasakan bahawa dah menang, tak payah keluar mengundi. Yang kita bimbang ialah pengundi tidak keluar mengundi kerana merasakan bahawa kemenangan selesa. Jadi kita kena pastikan bahawa pengundi-pengundi di Dun Sungai Kandis yang jumlahnya 52,000 orang, sama-sama kita ajak mereka keluar ke saluran mengundi pada 4 hari bulan Ogos untuk memastikan kemenangan wakil daripada Parti Keadilan Rakyat dan Pakatan Harapan pada kali ini. Jadi fokus saya ke depan, apabila nanti sah menjadi wakil rakyat ataupun menjadi ahli dewan di negeri Selangor ini, antara fokus utama yang akan saya berikan ialah pembangunan masyarakat yang berteraskan kepada prinsip agama, tak kira agama apapun, yang penting manusia ini harus dibangunkan secara holistik, dibangunkan secara sempurna. Tidak lagi mengejar kebendaan semata-mata, tidak lagi mengejar kepada kecemerlangan akademik semata-mata, tetapi hendaklah melibatkan kepada semua aspek kehidupan.